lah. Kita pun Amin. kena Amin, apa tu? insyaAllah. Kena ikut SOP lah kan? Betul tak? Ha. Betul lah. Kita sampai masuk pasal malam, belaga-laga apa ni. Ah, itulah dia. Sampai tak pakai mask kan? Itulah jadi, dia, itulah dia. Macam mana tak? Okey tak? Dengan pendengar agama semua okey? Alhamdulillah, pendengar agama sekarang di Astro First pun kita dah menghampiri 2M lah. Alhamdulillah. Senyum je korang. Minta-minta bonus tu. Hai. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ramai tengok tu. Ramai yang tag, ramai yang yang komen. Alhamdulillah, dia orang puas hati. Alhamdulillah. Yalah, betul lah. Of course lah. Film apa ni, biasalah ada kelebihan, ada kekurangan, dia biasa kan. Betul. Yang mana ada kekurangan tu, kita perbaiki di masa akan datang lah. Yeah. Syafiq tahu, Syafiq tahu pasal ni. Ni semua okey, Syafiq semua okey. Syafiq okey. Alright. Dia biasalah, saya pun cakap dia. Saya kata kita nak perfect 100%. Kita nak pasal nanti semua orang pun tak boleh because nobody is perfect. Setiap orang ada pandangan masing-masing. Segala apa ni kritikan yang dia lemparkan tu, insyaAllah kita akan terima. Yang baik kita terima, yang betul kita terima. Betul, kan? Betul. Yalah, kita, kita pun tak perfect. Yalah. Dan satu, kita buat filem ni pun Zul di zaman pandemik. Kan? Ada kekangan masa dan sebagainya. Tapi insyaAllah lah kita buat juga sebaik mungkin. Betul, betul. Kita jangan penonton dan juga kita pun nak cari rezeki Zul. Kan? Betul, betul. Kita adapt. Kita adapt lah dengan situasi. Nak buat macam mana. Yalah, so, Alhamdulillah. So nak tanya Zul, macam mana pengalaman you berlakon watak Amir dalam pendengaran tu? Okey, Dato'. Baca Alhamdulillah. Baca ayat sekali tu. Ha? Macam terror ayat tu. Tak boleh. Ramai sekarang ni, ramai yang orang expect cerita ni macam akan jadi saingan kepada cerita munafik. Role saya pun dia jadi macam orang, kadang-kadang orang banding, kadang-kadang orang ingat benda tu saingan kepada role yang Syamsul Wawa. Tapi bagi saya macam tak ada masalah sebab apa yang saya rasa munafik, saya sendiri pergi tengok munafik semua, saya rasa role yang Syamsul bawa tu lain, message semua lain. Tapi dia punya jalan dia sama, destinasi dia sama. Saya pun bila ni compare dibandingkan dengan munafik, saya rasa macam alhamdulillah lah kan. Munafik tu bukan je filem kecil, filem besar kan. Kita pula shoot dalam, nak dibandingkan daripada skala tu berlainan sikit dengan penunggang agama. Skala kecil, kita skala kecil. Betul, betul. Tapi bila dibanding besar. Bila dibandingkan dengan filem besar tu, saya rasa macam okey lah tu. Pasal munafik tu, kalau munafik tu dia tu Porsche, kita bawa pakai Proton je. Iya, betul. Betul. Size, kerana bajet kita tak sebesar. Betul. Iya, betul. Pun, apa saja yang kita buat tu, dari segi pandangan-pandangan orang ramai, penonton, kita terima. Yang mana kita rasa kita perbaiki, kita perlu perbaiki. Sebab pun tak ada siapa perfect. Dan siapa pun buat filem ni dalam keadaan yang agak tekan dengan pandemik ketika tu. Betul. Kan? Betul, betul. Tapi alhamdulillah kita boleh habiskan filem tu. Betul. Dan kita terima kasih juga kepada penonton-penonton sekalian yang berikan sokongan yang padu kepada filem ni. Kepada semua filem-filem tempatan lah. Baik, alhamdulillah. Ramai yang suka tu. Alhamdulillah. Saya pun rasa macam seronok sebab bila release tu ramai yang subscribe, tengok and then sebab lepas tu bila tengok dia puas hati, bagi saya macam okey, alhamdulillah, happy lah. Jalan pun happy kat luar. Betul. Itulah tu, sama-sama lah kan. Kita lagi satu gambar ni sekarang di mulai semalam dah start tayang di Pawagam Singapura lah. Alhamdulillah. Itu kita pasal Pawagam sebenarnya pun oleh kena pandemik, dia orang pun kekurangan film. So dia minta kita tayangkan juga. Kita sebenarnya kita sayang lah, kita cuba bagi kat sana kan. Sebab orang Singapura, dia orang suka gambar-gambar yang bercorak Islamik ni. Betul, kan? Betul, betul. Jadi sedang ditayangkan lah. Jadi kepada orang Singapura, kalau apa ni, nak tengok cerita penunggang agama, di program Singapura, 8 program ditayangkan. Alhamdulillah. Boleh tonton. Tengok Zul Arifin. Macam Zul sebagai Ustaz Adam, Zul Arifin sebagai Ustaz Amir. Nanti kalau tiba-tiba ada perancangan ke Syafiq nak buat lagi ke macam ni, kena ni lah, kena buat lah cameo lah tu. Kena lah cameo tu. Kena join, pugi tak join.
Tapi Datuk, ada hint-hint apa-apa Datuk for Scope punya next project for daripada Scope, daripada Datuk, daripada Syafiq? Adalah kita sebenarnya macam filem kita, dua buah filem Syafiq tu kos mahal gambar tu. Iaitu filem Abang Long kali tiga. Abang Long. Sepatutnya tayang pada tahun lepas tapi oleh kerana pandemik ni kami tak dapat tayang. Betul. Dengan itu. Kita buat dengan Astro Shaw lah. Dan betul. Sebuah lagi filem Polis Evo 3 Aran Tiga. Dengan Scope dan Astro Shaw. Filem besar ada. Dua tu big budget movie. Yalah. Yalah. Itu insyaAllah akan tayang mungkin dalam penghujung tahun ni ataupun awal tahun depan. Tengok pada keadaan lah. Kalau pandemik ni cepat bergeda, insyaAllah kita. InsyaAllah. Dan keadaan sekarang ni kita orang pun rasa kena hati-hati oleh kerana program pun masih social distancing kan. Tak boleh tengah recover. Tengah recover. Itulah dia. Itulah. So, apa ni? Zul, bagi kita kata Zul. Untuk ini penolongan kamu. Saya kepada minta maaf kepada yang komen ni tak boleh nak baca semua, tapi saya nak cakap terima kasih kepada semua yang menonton, semua yang support, semua yang bagi feedback yang sangat-sangat positif dengan cerita ni. Bagi saya cerita ni kredit tu saya rasa macam harus diberi kepada Syafiq sebab dia punya apa hasil yang usaha dia semua. Daripada minda dia, apa yang dia nak berikan, nak hidangkan kepada penonton. Dan Alhamdulillah kepada saya sebagai seorang pelakon, saya terima kasih banyak-banyak kepada penonton yang support hasil kerja saya. Yeah. Dan juga Datuk Skop bagi saya peluang shoot lagi lepas Misteri Laila, saya dapat kerja lagi dengan Syafiq, dengan Datuk semua. Hopefully insyaAllah ada lagi cerita-cerita yang bercorak macam ni dapat saya terlibat. InsyaAllah. Yang penting apa yang kita buat ni semua untuk tontonan orang di luar sana. Dan juga sedikit sebanyak mesej yang disampaikan pun orang, untuk orang yang menonton. So, Alhamdulillah, insyaAllah ada rezeki, adalah lagi insyaAllah. Itu eh? InsyaAllah. Bagus, Zul. Kau cakap dah macam ustaz dah. Hai. Okey, apa sekali pun dia. Saya pun mengambil kesempatan inilah mengucapkan juta terima kasih kepada peminat-peminat filem tempatan. Khususnya filem Malaysia lah kan, filem Melayu. Yeah. Di mana sokongan yang mereka berikan kita satu semangat lah. Semangat juang untuk terus buat filem-filem lebih baik. Kita pun tak sempurna. Kadang-kadang kita bekerja dalam keadaan yang agak tertekan dan ada kekurangan. Kita pun tak nafikan. Nobody is perfect, kan? Jadi kita cuba perbaiki. Tapi kita harap tonton fahamlah, kerana kita pun dalam filem ni bukanlah bajet filem besar ya, macam filem Munafik. Ya. Gambar ni dalam bajet sederhana kita buat sebaiklah. Ya, sebab kita pun nak survive. Ya, semua orang. Tidak ada orang yang rasa selesa sekarang oleh kerana kesan daripada pandemik COVID-19 ni. Kesan ni cukup besar. Dan kita pun dalam apa kata apa, survival kita. Demi industri filem, demi untuk kita kumpulkan penonton. Masing-masing ada pada tanggungjawab kan. So Zul, bagi kempen sikit lah untuk Tengah Agama di Astroverse. Cakap lah. InsyaAllah. Boleh. Nanti saya kita akan promote more insyaAllah. Alhamdulillah ramai yang support. InsyaAllah kita akan do more. Kepada semua yang belum menonton, hopefully you guys menonton. Kepada yang menonton, minta maaf lah kalau ada kekurangan ke, kalau ada kelebihan apa-apa pun, kita orang minta maaf. Kita orang cuma buat, kita dah pun buat yang terbaik. So atas sokongan korang, itulah kita orang harapkan pun. So Alhamdulillah. Thank you Datuk. Thank you so much. Okay. Dan saya pun apa ni, ucapkan juta terima kasih kepada Zul dan semua tim lah, pelakon-pelakon. Alhamdulillah. Ini. Filem ni tak boleh mengharapkan pengarah saja, producer saja. Dia teamwork. Kalau tak ada bintang-bintang, tak ada teamwork, saya rasa tak akan berjaya. Tapi Alhamdulillah, dan saya juga sekali lagi ingin mengucapkan juta terima kasih kepada semua penonton-penonton dan kepada warga Singapura. Mereka menonton di program KT Cineplex, 8 program KT Cineplex, bermula daripada semalam. Mereka boleh nonton filem Penonggak Agama. Lakonan Zul Arifin dan ramai lagi. Alhamdulillah. Jadi kita minta doa kepada Allah SWT supaya negara kita ni penyakit pandemik ni kita boleh atasi dengan segera. Amin. Dengan izin Tuhan. Amin. Amin. Kita minta lah yang terbaik. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Datuk. Selamat puasa.